pisang, dipanggil pisang kapas. Bila kita siang ni, kita ambil kulit dia sikit. Ini kulit dia, okey. Yang pisangnya kita potong-potong dia. Jadi kita bahas, bila kita buang kulit dia, kita ambil kulit dia sikit, kita rebus, okey. Ini kita rebus lah sampai dia empuk. Okay, ini adalah daging kambing, tulang dia. Bahan-bahan kalau kita nak buat sup ni, kita masukkan kulit kayu manis, jintan manis, jintan putih, bunga lawang, bunga cengkih, buah pelaga. Okay, kita masukkan dalam periuk. Okay, tulang, okay, kita rebus dulu. Tulang ni bahagian kepala dia ni, tengkorak. Kepala dia, ni kepala dia ni. Isi dia, okay, kita rebus sampai empuk, okay. Dah lembut dah ni. Lembut dah. Daging tu cepat, cepat empuk. Cantik eh. Okey. Okey, ni bahan tumis, daun kari, jintan manis, jintan putih, buah pelaga, halba, dan semua lah yang bunga cengkih, semua sekali lah. Okey, seterusnya bawang putih, halia, bawang merah, cili kering, cili hijau, cili merah, santan, asam jawa, rempah kari. Panaskan periuk, letak minyak. Lepas tu kita masukkan ni rempah tumis. Saya jadi tinggal juga.
itu kita masukkan adu itu. Goreng lagi. Okey, dah garing dah ni. Dah naik bau sangat. Satu. Kita masukkan empat kari. Banyak sikit lah sebab saya masak banyak air. Okay. Kacau. Lepas tu saya masukkan ni air rebusan daging tadi kan. Okey, naik minyak betul dah. Lepas tu kita masukkanlah ni daging yang kita rebus tadi tu. Kita rebus dulu dah sebati. Dah sebati dia punya apa rempah kari tu dengan daging dia dulu. Okey, sekarang kita masukkan santan. Santan. Okey, kita masukkan lagi santan. Cuba tengok, okey. Okey, nampak dah kebu cantik dah ni. Okey. Didih dulu sikit. Okay, kita masuk garam sikit dulu. Masuk garam sikit dulu. Kita masukkan pisang yang dah kita rebus, dah lembut dah. Okey, masukkan.
Okey, lepas tu kita masukkan garam sikit je. Kita didih dulu sikit. Hujan, kita masuk asam sikit. Biasa jauh. Kita didihkan sikit lagi, dah masak lah. Okey, dah masak dah ni. Ha, tengok ni. Tulang ni. Sedapnya.